بسم الله الرحمن الله وبركاته. Good morning. السلام عليكم. Okay, first, this is chapter 8, Kinematic of Linear Motion. Okay, tajuk baru. Tajuk terakhir dalam bab dalam syllabus tingkatan 5. The last topic. Kalau nak dibandingkan antara chapter 7 dengan chapter 8, chapter 7 mudah dia kalau kita dapat kalau kita dapat buat dia punya inequalities, okay, constraint. Kalau you can write the constraint, so soalan ketujuh tu akan jadi lebih mudah lah. Kinematik of linear motion. Kinematik gerakan linear ini dia akan jadi mudah kalau you faham situasi, okay, situation dia. Kalau you faham keadaan gerakan dia, soalan ini akan jadi lebih mudah. Kalau KBSM dulu dia bagi pilihan sama ada you nak jawab chapter 7 atau chapter 8. Itu antara dua pilihan dari chapter form 5. Perlu pilih satu saja antara chapter 7 and chapter 8. Antara linear programming dengan kinematic of linear motion. Kalau KBSM dulu. Tapi kali ini dia tak ada yang itu. Okay. Dia tak pilih macam tu. Kena jawab juga. Kalau ada soalan ni memang kena jawab lah. Okay. First. Awak dah baca page 252, muka surat 252, saya dah minta awak baca dulu. Memerihalkan dan menentukan sasaran ketika hal laju seketika dan pecutan seketika suatu zarah. Dia bagi contoh bagi seorang cikgu, seorang guru. Okey. Bila sebagai satu garis nombor. Bila kanan sejauh 3 meter. Jadi 3 meter. Dia bergerak ke arah sini. Sasaran dia, the displacement is equal to 3. The number line. Ini jarak displacement 3. If you move to the left, okay, katakan sini tu negatif ke kiri. Bila dia gerak ke kiri, so the displacement is negative 1. Negative 3. Positive. The teacher move to the right. Okay. Perbezaan antara distance dengan displacement. Distance tak ada. Negative. Distance dia positive. Displacement ada positive, ada negative. Positive means move to the right. Negative means move to the left. Itu dia punya contoh pertama. Awak kena faham situasi dia. Kalau you faham situasi dia, mudah untuk jawab soalan ni. Okay, kalau saya kaitkan dengan quantity vector and quantity skala. Vector quantity and skala quantity. Ini dalam tajuk vector. Apa kaitan? Kalau quantity vector, quantity vector. Ini mesti ada apa? Mesti ada atau magnitude direction. Sikit-sikit. Dia sekali masuk sekali dengan vector. Quantity vector maknanya dia ada distance atau magnitude dan dia ada direction. Kalau quantity skala
hanya ada distance sahaja, hanya ada magnitude sahaja. Okay, so dalam kes ini, displacement is a quantity vector. Displacement is quantity vector. Distance itu adalah quantity jarak dia. Ini magnitude eh, distance ni dia magnitude. Okay, itu perkara pertama yang awak perlu tahu mengenai displacement. Tak ada jarak, ada magnitude dan ada ada magnitude. Okay, next. Discovery activity. Waktu awak baca juga aktiviti. Okay, di situ dia jelaskan mengenai, dia jelaskan terperinci mengenai displacement. Okay, kita pergi kepada discovery activity. Okay, saya pergi kepada discovery ini, page 252 di bahagian bawah ini. Sebelum saya pergi example 1. Kalau tak nampak, saya punya buku bagi tahu eh. Okay, number 1. Dia suruh sampai maklumat yang diberi. Okay, discovery activity 1. Page 2. Meter from O at T center. Yang pertama dia S sasaran sama dengan square 3T. Sasaran S equal to T squared minus 3T. Kenapa dia bagi dalam sebutan T? T ni time. Maknanya pada masa tertentu, berapakah sasaran tertentu? Okay. Ha, maknanya pada T kosong, sasaran dia berapa? Pada T satu, sasaran dia berapa? Sebab tu S in terms of T. Okay. Function of time. Fungsi terhadap masa. Okay, yang kedua, tadi dia bagi maklumat ini. Yang kedua, dia suruh lengkapkan table untuk S bagi T from 0 until 4. Untuk T dari 0 hingga 4. Tak mustahil soalan awak, dia suruh terangkan gerakan ini. Soalan awak dia akan beri macam tu. Jadi awak kena fahamkan situasinya. Okay, let's say this is time. T in second. And we have a displacement. Displacement S. Sasaran. The unit is meter. Unit sasaran adalah meter. Okay. Time given from 0 until 4. 1, 2, 3, okay, I add another table, another column. This is 4. Next, displacement. So we substitute T equal to 0 into this function. So 0, this is 0. So S is 0. Next, 1. 1 squared is 1. 1 minus 3 times 1 is 3. 1 minus 3, negative 2. Okay, next. 2. T2, 4 minus 6. 4 minus 6, negative 2. 3, 3 squared. 9, 9 minus 9, 0. 4, 4 squared is 16. 16 minus 12 is 2. Okay, kita dapat table ini. So, langkah kedua kita dah buat. Okay, yang ketiga.
What can you say about the displacement of the particle when t equal to 0? Okay, t equal to 1, t equal to 2, t equal to 3 and t equal to 4. Okay, apa yang kita boleh katakan mengenai sesaran ini? So when t equal to 0 ataupun kita buat s kosong. Sesaran s equal to 0 when t equal to 0 and 3. Sesaran 0 bila masa kosong hingga 3. Sesaran 4 when t equal to 4. Okay. Dan sesaran sama dengan negatif 2 when t equal to 1 and 2. Okay, yang ini yang kita dapat daripada table ni tadi. Okay. Perkara yang keempat. Perkara yang keempat. Saya terang satu-satu situasi ini supaya awak faham. Okay, if the movement of the particle to the right, jika pergerakan zarah itu ke kanan, dianggap sebagai positif, bina satu garis nombor. Okay, construct a number line to represent the position of the particle. And sketch dan lakar graf sesaran masa. Okay, ada dua perkara. Pertama, dia suruh buat garis nombor. Dia suruh buat garis nombor. Ini S meter. Kita buat garis nombor 0, 1, 2. 1, 2, 3, 4. Okay. Ini sampai 4, ini sampai negatif 2. Sorry, negatif 1, negatif 2. Patutnya skala dia punya sela dia mesti sama panjang lah ya. Dia pun baris lah. Ukur, saya tak ukur pula tadi silap. Okay. Daripada table ini, awak kena faham kita nak lukis dia punya garis nombor macam mana. Asal dia di sini. Asal dia di sini. Okay, maknanya bila T kosong, T sama dengan kosong. Itu asal dia. Bila partikel itu bergerak selama pada saat pertama, pada saat pertama, displacement dia negatif 2. Bermakna dia sampai di sini pada masa pertama. T pertama. Dia bergerak ni. So dia bergerak ke sana. Okay, ni gerakan dia. Okay. Ni gerakan. Kemudian pada minit saat pertama tadi sesarannya negatif 2. Pada saat kedua pun negatif 2. Bermakna dia patah balik. Ini pada T sama dengan 2. Pada T sama dengan 2, dia patah balik, dia akan pergi begini. Ha. Pada T2, sesaran dia masih negatif 2. Maknanya jarak dia daripada kosong ini. Kemudian pada saat ketiga, T equal to 3, dia balik-balik kepada kosong tadi. Ini pada saat ketiga. Okay. Pada saat keempat, sesaran dia, displacement dia 4. Sesaran di sini. So ini pada saat keempat. Okay, ini gerakan dia. Teacher. Yeah. Do I have to do dotted line or I can use normal line also? Dotted line because this is movement. Okay. Dotted line for the movement. Okay, thank you, teacher. Okay, sampai sini boleh faham tak? Boleh, cikgu. Boleh. Sekarang saya nak lukis graf. Ini garis nombor. Tadi discovery activity number 4 mention to draw
to construct a number line and to sketch a displacement time graph. Okay, sekarang saya nak lukis graph. Tadi garis nombor. Sekarang saya nak lukis graph. Ini T eh. Time. Saat. Ini S. In meter. 0, 1, 2, 3, 4. Okay, S kita tadi ada 0, negatif 2, 4. So paling tinggi 4. Paling tinggi 4. Paling paling rendah negatif 2. Okay, kita plotkan. 0, 0. Okay, 1, negatif 2. 2, negatif 2. 3 tadi 0. 4 tadi 4. Okay, di sini. So, graf kita. Okay. Nanti graf lagi. Sekarang ni, macam mana saya nak kaitkan bentuk graf ini dengan number line ini. Number line. Kalau awak lihat number line ini, okay, saya, ini S kan? Saya letak S ni di bahagian atas. Saya pusingkan graf number line saya. Ha, nampak tak bentuk graf ini dia macam ni. U shape. Okay, U shape. Jadi kita tahu graf kita pun adalah U shape. Ini pun U shape juga. Okay. Jadi ini adalah kita punya graph displacement time graph. Displacement versus time graph. Okay, kita dah settle nombor 4. Perkara nombor 4 saya dah, kita dah buat dah. Okay, nombor 5. State the position of the particle relative from the point O when the displacement is negative. Ni dia lebih kepada kita nak, dia nak suruh kita buat kesimpulan. Kesimpulan daripada graf tu. Nyatakan kedudukan zarah itu secara relatif dari titik O apabila sasaran adalah negatif. Maknanya secara am dia, apakah kesimpulan dia? Perkara nombor 5. Sesaran negatif ini, sesaran negatif di kawasan ini ya, ini di bawah sebab ini positif, ini negatif. Sesaran negatif, the displacement negative is negative for pada masa t ini dari 0. Dari 0 hingga 3. 0 dengan 3 tak termasuk eh. Dari 0 hingga 3. 0 dan 3 tak termasuk. Okay, ini untuk A. The displacement is negative. Ini negative. Pada T from 0 until 3. Okay, yang B. Dia kata the displacement is 0. The displacement is 0 for, okay, S kosong, S kosong, S kosong pada T sama dengan 0 dan T sama dengan 3. Okay, next, C. The displacement is positive for, okay, displacement ni positif pada graf ini. Positif maknanya di kawasan atas. So positif for T greater than 3. Awak lukis graf, awak dapat lukis graf, awak mesti dapat keluarkan maklumat ini. The displacement is negative for T from 0 until 3 and T equal to 0. T, displacement is 0 when T equal to 0 and T equal to 3.
And the third information, the displacement is positive. This is positive. 40 greater than 3. 40 greater than 3. Maksudnya lagi besar daripada 3, graf dia akan naik ke atas. Okay. Setakat ni, boleh faham? Boleh, cikgu. Ini saya dah terang dengan detail dah. Kalau rasa masih tak faham, tolong tanya. Jangan diam. Okey, nombor 6. Bincangkan harta jabatan anda dan bentangkan. Okey. Apa kesimpulan dia? If zero is a fixed point, kesimpulan yang kita boleh buat daripada aktiviti kita tadi. If zero is a fixed, O is a fixed point, not zero, O is a fixed point, and the movement of a particle to the right is positive. Okay, ini dia punya secara general lah. Okay, ke kanan itu adalah positif. Maka kesimpulan yang boleh dibuat, saya buat S sebagai displacement, saya tak tulis panjang. S to displacement. The displacement is negative or less than zero means the particle move to the left. Awak boleh buat ini sebagai awak punya kesimpulan bagi subtopik ini. S less than zero mean the particle move to the left of point O. If S equal to zero, the displacement zero means the particle on and threaten. Yang murid perlu tahu. S less than zero, move to the left. S equal to zero, mean the particle on the point O. S greater than zero, move to the right of point O. Kenapa kena macam ni? Daripada aktiviti yang kita dah buat tadi, kita dah buktikan dia dah. Itu adalah pembuktian dia. Okay, boleh faham? Ini boleh salin eh. Dalam buku awak nanti, boleh dapatkan di muka surat 253 ada. Kakak ni boleh faham? Sebelum ni sama. Okay, next. Example one. A particle move along a straight line and passes through a fixed point. The displacement. Oh, tadi saya terlupa mengenai instantaneous displacement. Instantaneous displacement. Ini bermaksud sesaran seketika. Maksudnya pada t sama dengan 3 ataupun apa-apa masa, apa-apa nilai t, s berapa? Pada t sama dengan 4, s berapa? Pada t sama dengan negatif, apa, tak ada negatif masa, 5, s dia berapa? Itu maksudnya instantaneous displacement, sesaran seketika. Apa sesaran dia pada ketika ini? Itu maksud dia. Okay, tertinggal tadi. Okay, example 1. S dia bagi S sama dengan 4 tambah 8T tolak T kuasa 2. Calculate the instantaneous displacement. Cari sesaran seketika. Bila partikel ini T sama dengan kosong. Soalan ini akan jadi sangat mudah kalau soalan dia simple macam ni. Ada soalan memang dalam SPM ada pernah ditanya macam ni. Simple saja. So murid yang mana tak dapat nak jawab soalan lain, jawablah soalan ni kalau time dulu. Gantikan sahaja T sama dengan kosong, so we get S equal to
4. Okay. Dia tanya calculate the instantaneous displacement and determine the position of the particle from point O when t equal to 0. Ada dua soalan dia eh. Pertama, cari displacement. So displacement dia 4 meter. Kemudian dia suruh determine the position of the particle. Kalau S positif, position dia di mana? Apa maksud position tu? Mesti kita kaitkan dengan titik O. Mesti kaitkan dengan titik O. Okay, dia punya jawapan tu silap tu. The particle. So, jawapan tu dia tulis the particle is located 4 meter from to the left. 4 meter to the left. Mana boleh to the left? To the right lah. The particle is located 4 meter to the right from fixed point A. Dia mesti daripada O. Awak mesti tekankan yang awak punya particle itu dari O. Yang ini sebagai titik rujukan kita. So the particle is located 4 meter to the right from fixed point O. Okay, B. T sama dengan 10. So T sama dengan 10. So gantikan 4 tambah 8 darab 10, tolak 10 kuasa 2. So ini you dapat S sama dengan negatif 16. Okay, negatif 16. So apa maksud dia? The particle is located. KSSM, banyak soalan dia suruh elaborate eh, dia suruh terangkan. Is located 16 meter apa? To the left. Mesti ada left ke right? Okay, mesti ada left atau right. So the particle is located 16 meter to the left from fixed point. So apa penting di sini ayat dia sama ada to the right atau to the left. Okay. Perkara pertama from dia punya direction right or left. Yang kedua from fixed point O. Dari fixed point O. Itu perkara kedua. Kalau nak elaborate, dua perkara tu right or left. Okay, next. Equation dia add equal to 4t minus t squared. 4t from 0 until 5. Okay, represent the displacement of the particle by using a number line. Okay, number line. So kita buat table dulu. Table ini untuk number line. Kita akan guna untuk number line dan untuk graph. So from 0 until 5. So 1, 0, 1, 2, 3, 4. 5. Okay, gantikan bila S kosong. Ni kosong. S kosong. T 1, 4, tolak 1, 3. 8, tolak 4. 8 tolak 4, 4. 3, 12 tolak 9. 12 tolak 9, 3. 4 darab 4, 16. 16 kosong. 20 tolak 25, negatif 5. Okay, ini adalah table kita. Okay. Ada table, sekarang saya nak buat ini A, number line. Soalan dia suruh buat number line. Kosong, satu. 1, 2, 3, 4.
satu, negatif dua, negatif tiga, negatif empat, negatif lima. Sampai negatif lima. Kosong di tengah. Kalau awak tak buat yang ini pun tak apa. Awak hanya tanda yang yang ada dalam table saja. So saya tanda semualah. Ini kosong. Dari sini kosong. T kosong. T kosong, S kosong. So di sini T kosong. Tu S tiga. Maknanya S tiga. Dia gerak ke kanan sebab positif. Dia gerak ke kanan. Positif sampai tiga. Di S eh. Pada T sama dengan 1. T sama dengan 2. Sebab dia patah balik di sini. Ni eh, S3. S3 semula bila T sama dengan 3. Bila T sama dengan 3. Eh. T kepada S3. S4. Empat di ni sesaran empat. Sesaran T3. Displacement 3, T3. So dia patah balik di sini. Okay, sebab nilai S dia sama. S tempat yang sama. Patah balik di sini, di bawah. Okay, S. S dia kosong ni, S0. Okay. Di sini dia gerak. Kali negatif 5. Dia negatif 5 pada masa saat ke 5. Okay, setakat ni boleh faham tak lagging yang tadi? Haa, lagging. Kami faham, cikgu. Okay, A ini dia punya number line. Sekarang B, graf pula. Okay, graf awak boleh... Graf dia... Kita boleh pusingkan. Ni S kan? S letak di atas. Awak boleh nampak. Graf N-shape. N-shape macam ni. Okay, tapi tak adalah tepat tegak macam ni. Yang kita tahu dia punya bentuk N-shape. So, ni N-shape. Macam mana nak buat graf dia?
kosong, S kosong. Satu, tiga. Tadi kita tengok N shape kan? Dua, empat. Tiga, tiga. Empat kosong dan lima, negatif lima. Oh, tak cukup. Lima, negatif lima. Lima, negatif lima dia sini. So, N shape. Kita tahu tadi N shape. Graf kita padam sikit ni. Itu graf kita. Okay, boleh faham graf? Tadi garis nombor ni graf. Boleh? Boleh cikgu. Okay, saya rasa sampai ini saja hari ini. Ya, untuk kita ada lagi dua, velocity dengan displacement. Okay, yang tu nanti saya akan terangkan lagi. Setakat ni kita sampai displacement saja. Awak fahamkan mengenai graf, garis nombor dan graf. Ada apa-apa soalan nak tanya? Tak ada, cikgu. Okey, tak ada.